welcome back to my channel. Korang apa khabar semua? Saya harap korang semua dalam keadaan yang sihat. Okay guys, so hari ni background kita lain sikit. Aina ada dekat rumah Tok. Rumah Tok ni sebelah dengan rumah Aina je. Rumah Aina sebelah sana, ni rumah Tok. So korang akan nampak a bit different kita punya view hari ni. Okay? So, hari ni Aina akan buat video unbox haul lah. Haul daripada Zanzea. Every month kita akan ada video haul daripada Zanzea. Jadi ini adalah fashion-fashion yang Aina pick for this time. Okay? Okay guys, sebelum tu keadaan sudah mendung ya. Diramalkan akan hujan sebentar lagi. Hujan dah. Jadi lebih baik kita buka unpack segera. Okay? Let's start. Aina buka yang korang dah nampak dulu. Ini adalah skirt kita yang pertama. So, ni ada warna pink. Sebelum ni Aina dah pernah ambil tapi Aina tak suka sebab besar sangat. Jadi Aina dah bagi dekat makcik Aina. So makcik Aina dia dah pakai dah. Jadi Aina lagi sekali pilih another one. Lawan. Nampak baju yang dalam. Aina cuba pakai kemeja ni bagi jadi 2 layer sebab nanti Aina nak try on senang. So, lawa kan? Yang ini memang exactly size Aina. So Aina sangat puas hati untuk kali kedua Aina pilih. Okay. This time Aina ambil size L. Okay, kali ni Aina ambil size L. Sebelumnya Aina ambil XL atau double XL. Aina tak ingat apa punca yang sampai Aina pergi ambil sebesar alam tu. Jadi ini adalah yang original Aina boleh pakai. Okay. And dia sangat sleek, sangat lembut. Sleek atau silk, Aina pun tak tahu sangat macam mana nak pronounce. Dia warna pastel pink. Aina suka, that's why Aina repeat. Dan dia ada satu pocket kat sini. Okay. So kalau kita pakai kita, oh 2, sorry guys. Dia ada 2 pocket, 1 dan 2 side by side lah. Okay. So kita pergi ke next baju. Next one. Rasanya Aina ambil oversize coat. Wah, kain dia berat. Aina suka. Wow. Wah, cantiknya. Dia ada satu button dia kat sini. Nampak tak? Wow. Dia ada satu button dia kat sini. Cute kan? Lepas tu dia ada sponge. So, yang ini baru nampak macam coat lah. Kalau tak ada benda-benda ni bukan nama coat lah kan. So yang ini memang sangat sesuai lah kalau korang nak buat outerwear. Macam nak gantikan cardigan kan, zaman sekarang orang banyak pakai coat je gantikan cardigan. Jadi Aina sangat sarankan untuk korang dapatkan macam ni supaya sesuai dengan weather dekat Malaysia. Okay. Wow, nice. Ujung dia pattern macam ni dan ada button 3. Lepas tu dekat bawah. Okay lah, it's nice. Aina ambil size M. Okay, so kita moving on to the next baju. Okay. Ada kucing pula datang. Lawannya bersihnya. Cantik. Jangan bising. Aina nak elak daripada kena bising gangguan ayam. Sekarang kucing pula. Pening lah aku. Next. Yang ini baju orang kata selesa-selesa je lah kita pakai. Dia macam Korean punya style. Pastel yellow. Pastel yellow ni korang kena pakai t-shirt lain. Sebab tu Aina dah pakai siap-siap kat dalam supaya nanti Aina boleh just letak atas. Okay, nice. Aina minta maaf sebab mungkin kali ni punya try on tak berapa kemas sebab Aina tak iron pun. Aina macam nak cepat lah kan. Okay. So kali ni Aina ambil size M untuk baju ni. Collar dia macam bentuk bulat tu. Lepas tu dia macam ice cream layer. 1 layer, 2 layer. Bawah ni kecil kembang-kembang.
That's why nak cakap dia macam Korean punya style. Aina suka jenis macam ni. Cuma buat bila kita ambil warna pastel dia a bit jarang lah. Jadi bila a bit jarang, korang kena pakai Aina macam Aina bagi tahu. Tapi nampak tak? So dia akan naik colourful kita punya muka, dia lebih bertambah seri. Love this, love this. I love this. Cing. Aina ambil yang ada button dekat depan macam biasa sebab Aina breastfeeding. Okay. So, next baju. Yang ini Aina rasa macam Aina dah ada dua helai, warna putih dan juga warna blue black. Kali ni Aina ambil warna pastel blue. Wow, ni oversize kemeja. I love this so much. Aina repeat dah masuk kali ketiga. Aina rasa korang boleh beli. Sebab kalau korang yang jenis tak suka pakai baju ketat, ini adalah korang punya choices lah dekat Zanzea. Okay, yang ini memang top seller. Aina tengok dia duduk dekat ranking top buyer, orang beli kan. Orang bagi rate pun sangat banyak. So, this kind of baju. Ini adalah size M. Okay, lepas tu dia ada button. Betul lah, button depan sebab Aina breastfeeding. Dan ada satu poket. Okay. So, baju ni dekat belakang dia baru macam labuh di belakang lah. Singkat di depan. But, still labuh. Okay, still labuh sebab dia oversize kemeja. Aina suka. Aina pun lupa kenapa Aina ambil M. Sebab ada dandat Aina ambil S. So Aina pelik kenapa Aina ambil M. So tak apalah. Belakang dia ada button juga. See? Kat belakang ada button. So dia ada kangkang macam tu lah. Ada sikit touch design dekat sini. Okay. So next baju. Okay, untuk next baju ni, dia just outer. Aina rancang nak pakai tepi pantai, tapi PKPB ni tada! Wow, ini memang kena top dengan ada baju lah saja je Aina beli. Nampak? Dia just macam cantik nak photoshoot macam tu kan. Nampak? Aina suka. See? Kalau pakai malam pun komen juga macam rancang gitu. Okay, nampak? So dia macam kalau korang nak photoshoot kan, ambil gambar, goyang. Ambil gambar macam tu macam, wow, lace dia tu, lawa. Lace ke lace? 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 Lawa kan? Lawa gila. Aina suka. Cantik lah, senang kata cantik. Tengok bawah dia. Dia macam nak kain tudung meja, but still look so Korean. I know this time memang Aina ambil semua kali-kali macam Korean punya style lah. I love this so much. Bukan goyang dah. Angin dah mula kuat. Sekarang musim hujan. So Aina nak ambil juga nak video shoot dekat luar, dekat ruang tamu. Dah boring. So kita kelang kabut sikit lah. Okay. So yang ini Aina ambil size M. Aina cadangkan Aina patut ambil size besar sikit. Sebab kalau kita ambil size besar, dia akan jadi macam oversize. So lebih cantik lah patutnya kan. Ya. Next baju. For the next one, ini adalah kategori baju tidur. Design yang sama tapi Aina ambil dua colour yang berbeza. So Aina boleh pakai dekat sini. Aina ada baju tidur baru. Saya pernah beli dah dekat Banggut, korang tahu. Yang tu dah Aina ambil 4 pasang. So kali ni Aina ambil dekat Zanzea 2 pasang. Sebab dekat Zanzea kurang sleepwear. Design sleepwear tak banyak yang muslimah boleh pakai. So kita buka yang blue dulu. Okay. Oh, sleek gila. Macam kain satin, normal korang tengok dalam dalam TV punya cerita semua macam tu kan. Cantik. Cantik kan? Wah, ada poket guys. Dia ada poket. Yang ini size M Aina ambil. Aina harap okey sebab dia pun getah dekat pinggang. Aina harap dia sesuai lah dengan ketinggian Aina. Dia ada touch corak dekat sini je. Next, kita baju dia. Wow. Tapi Aina agak rasa macam rugi sikit sebab dia tak ada yang button depan kan. Sebab ataupun baju tidur memang tak ada button depan. Adalah, Aina ada ambil yang button depan.
So okay, ni Aina rasa macam kasar sikit. Mungkin tak basuh lagi. After ni dah cuci mungkin cantik dan comel lah. Harapnya ya. Wow, cantik. Aina nak tengok warna pink pula. Cantik lah view hari ni kan untuk video kita. InsyaAllah lepas ni kita cuba lagi buat dekat sini. Matahari dah naik pula dah. Tadi awan tutup, sekarang dia dah naik kan matahari. Tadi macam mendung-mendung macam comel kan. Okay. Cantik. Cantik kan. Ini pun Aina ambil saiz. Oh sorry. Untuk warna pink Aina ambil L. So Aina akan ada 2 saiz yang berbeza. Kita akan tengok apa jadi nanti. So dekat sini yang lace dia digantikan hitam lah. Yang tadi macam colour putih. Ini pastel pink. Yelah ada poket yang sama sebab design yang sama. Cuma warna yang berbeza. Tapi nampak ni macam lebih selesa lah saiz L ni. Tak apa, kita tengok. After this kita boleh order lagi lah. Aina nak try tengok lagi colour apa yang ada. Nak kumpul koleksi streetwear plak. Comel kan? So untuk last one adalah, alamak jatuh. Okay, ini adalah last one kita hari ni, iaitu seluar. Seluar Aina harap padan lah. Nampak macam tak Memang tak lah weh. Kenapa jadi size S? Tak muat. Aina nak bagi kat siapa? Ya Allah, cantik. Aina kena order lagi sekali. Aina kena ambil size Aina. Aina tahu size S ni Aina tak muat. So seluar ni sebenarnya cantik nak mati. Aina rasa Aina kena buat giveaway. Dia boot cut weh. Serius, dia boot cut. Jadi Aina rasa Aina kena buat giveaway lah seluar ni. Aina akan bubur dalam plastik balik comel-comel. Okay, so untuk seluar ni, siapa nak join giveaway yang size S, terang lagi bersuluh. Kalau leher pun Aina tak muat, maka pinggang pun tak akan muat lah. Jadi Aina buat giveaway seluar ni. Apa syarat dia korang perlu buat? Just korang komen dekat bawah kenapa korang nak seluar ni. Itu je korang buat. Okay, untuk pemenang giveaway ni Aina akan hantar direct ke rumah nanti. Okay? Senang saja. Aina pun banyak sangat hutang giveaway dengan korang sebab Aina belum announce lagi. So nanti Aina akan announce sekaligus dalam satu video giveaway. So korang semua kena tengok dekat video giveaway tu untuk tahu korang menang ataupun tak. Senang. Semua hadiah ada dalam satu video. Okay? Guys, so itu saja haul Zanzea kita untuk hari ni. Aina harap korang happy dengan semua koleksi ni. Kali ni memang nampak so cute and nice from Korean style. So Aina harap korang suka video kali ni. So yeah, see you guys soon in another Zanzea haul. Bye!